Hasrat Sabah FC melebarkan rekod 100% dalam kumpulan H Piala AFC tidak kesampaian apabila tunduk 3-2 kepada kelab Vietnam, Haiphong. Sabah dianggap pilihan utama kerana sudah memenangi dua aksi awal kumpulan H. Manakala Haiphong pula mahu bangkit selepas tewas kepada Hou Gang United dari Singapura dalam aksi kedua kumpulan. The Flamboyant memanfaatkan kelebihan di gelanggang sendiri dengan mendominasi babak pertama. Dan itu dibuktikan menerusi gol pertama mereka pada minit ke-14 menerusi Nguyen Hu San. Tuan rumah terus menggandakan kelebihan mereka selepas itu menerusi pemain pertahanan Dam Tien Dung pada minit ke-18. Sabah cuba bangkit menerusi percubaan Sadil Ramdhani pada minit ke-33 tetapi percubaannya berjaya dinafikan penjaga gol Nguyen Dien Triu. Keputusan 2-0 kekal sehingga rehat. Bersambung pada babak kedua, pasukan pelawat terus menggandakan asakan bagi merapatkan jurang dengan The Flamboyant. Malangnya, jentera serangan skuad badak yang diterajui Darren Lok terus buntu mencipta peluang jaringan. Sabah merapatkan jurang menerusi tandukan penyerang Brazil, Ramon Macedo pada minit ke-71. Itu merupakan gol ke-10 beliau bersama skuad badak musim ini. Belum sempat pelawat meraihkan gol mereka, Haiphong kembali melebarkan kelebihan 2 gol menerusi rembatan kencang Tien Dung seminit selepas itu. Barisan pertahanan tuan rumah tiba-tiba tergamam apabila rembatan jarak jauh Gary Steven Robart menerjah penjuru jaring gawang Dien Triu pada minit ke-79. Dengan kedudukan 3-2, Sabah terus memberi tekanan bagi mendapatkan gol penyamaan. Namun begitu, keputusan 3-2 kekal memihak kepada Haiphong sehingga tamat perlawanan. Keputusan ini melonjakkan Haiphong ke tangga kedua kumpulan H di belakang skuad badak. Biarpun berkongsi 6 mata, Sabah masih mendahului dari segi kelebihan jaringan.